Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Okey, mesti korang pernah dengar member-member cakap benda ni. Babe tak payah tuning lah. Buat apa tuning? Motong kau standard lah. Tak ada buat apa Apa motong kau kan. Buat apa nak tuning? Tuning ni buang duit je. Kan mesti ada benda ni macam ni kan. Ataupun ada juga member beritahu, "Wei, kau dah tukar head, kau dah tukar block, kau dah buat ni, kau dah buat tu, kau dah tukar plug, kau dah tukar air filter. So kena buat tuning ah." Kan mesti ada juga yang dengar macam tu kan. So, untuk so, persoalan-persoalan ni hari ni saya akan buat satu video yang akan cuba menerangkan apakah itu tuning. ok kita cuba buat as simple as possible supaya kita boleh faham apakah itu tuning dan kita cuba huraikan tentang konsep-konsep tuning dan cara-cara uh, apa uh, basic tentang tuning. Alright, so jom kita tengok penerangannya di dalam video ini. pun sekali yang kita nak cuba huraikan sekarang ni kan yang mana soalan ni dia lebih kurang macam soalan UPSR jugalah kan ataupun soalan-soalan yang kritikal di masa-masa PKP ni kan tak right ke contoh-contoh soalan macam ni kan Dah tak bang, tarik bang. Ramak. <laughs> Ramak dengar. Ramak. Okay. Ha? Okey. Terima kasih. Apakah itu tuning? Tuning ni sebenarnya dari segi bahasa dia adalah uh, penalaan. Ha, dari segi bahasa tuning bermaksud kita buat uh, pengubahsuaian atau kita buat adjustment atau kita buat uh, program atau kita program balik. Okey. Uh, sesuatulah. Ha, itu daripada segi bahasa tuning. So apakah uh, maksudnya daripada segi kerja? Okey. Tuning ni sebenarnya dia membawa maksud ialah kita reconfigure uh, ECU kita which is uh, electronic control unit ataupun kita punya ECM which is electronic control module, biasanya kereta ECM lah kan. So ke kita akan configure balik untuk mendapatkan Ataupun untuk memasukkan satu-satu data Okay Supaya apa? Supaya kita boleh adjust uh, uh, Control unit ni Untuk mendapatkan beberapa perkara Ataupun beberapa uh, result yang dikendaki So Dari segi kerja ni simple je Kita ada satu data yang kita perolehi So saya nak adjust data ni So kerja tersebut ialah kerja tuning itu je. So, tuning yang kita cuba ceritakan sekarang ni adalah tuning yang membuat penelaan terhadap ECU. So, apa yang kita boleh buat dekat ECU ni, babe? Apa yang kita boleh buat? Okey, antara perkara yang kita boleh buat dekat ECU adalah dengan kita mengadjust uh, jumlah ataupun volume yang kita dapat masukkan bahan api ke dalam kebuk pembakaran. Itu adalah salah satu adjustment ataupun tuning yang boleh dilakukan. Okey. Kita tak akan cerita lagi dalam bab ni perbezaan antara tuning ECU, tuning uh, apa uh, kita panggil refresh ECU ataupun kita pakai piggyback kan. Bazar ke uh, kita ada PC5 ke ataupun lain-lain uh, jenis uh, standalone uh, uh, control unit ya eh? ataupun uh, uh, apa uh, fuel commander ke sebagainya kan. So apa yang kita cuba cerita ialah Adjustment tersebut Tak kiralah you pakai apa barang ni semua So apa saja yang kita buat terhadap Untuk mendapat Terhadap uh, Konfigurasi ni Untuk mendapatkan result tersebut Inilah yang dipanggil tuning Alright So macam saya cakap tadi Tak kiralah kita tambah bahan api Atau kita adjust kita punya ignition timing Ataupun kita buat apa sahaja uh, Adjustment terhadap isu kita Yang memberi different feedback Memberi different data Maka itu adalah dipanggil sebagai tuning Simple Itulah tuning Betul So soalan dia guys Soalan dia kan Yang mana aku rasa rata-rata orang tengok video ni Dia nak tahu motor dia kena buat tuning atau tidak ni Nak dengar ni abang Ahmad ni Ahmad ni simbang ni sekarang ni Motor aku nak kena buat ke tidak Alright Jeng jeng Of course lah Motor yang telah membuat uh, Modifikasi Okay, So secara simple apabila kita membuat sebarang perubahan kepada hardware. Hardware ni contoh macam apa? Hardware, hardware. Hardware, jangan kau ingat cerita uh, aku tengah cerita pasal apa? Kedai hardware kan. Ha nah, pelik weh. Nah, ha bukan-bukan eh. Ini bukan kedai hardware. So bila kita cerita hardware ialah perkakas ataupun bahagian-bahagian uh, Uh, mechanical pada engine kita apa saja adjustment contohnya, tukar air filter babe. tukar spark plug babe. tukar coil api tukar uh, manifold intake tukar kita punya catalytic converter tukar kita punya uh, apa lagi muffler apa lagi yang hardware ni yang lebih kurang berkenaan tentang minyak ni kan pembakaran kan tukar piston nah daripada piston leper masuk piston dome <laughs> daripada valve kecil naik increase valve okey daripada camshaft standard pakai wide camshaft ada yang pakai high camshaft ha ada orang panggil camshaft top speed camshaft pick up nah contoh kan kita adjust kita punya valve clearance kan kita adjust valve clearance adjustment kita rapatkan kita longgarkan dan sebagainya dan Apa lagi benda sahaja yang berkenaan tentang hardware adjustment untuk memantapkan kenderaan kita perlu ditune. Simple. Apa sahaja uh, perubahan yang kita lakukan pada enjin kita daripada segi penyalaan api ni, apa sahaja tak termasuk semua yang saya listkan tadi tu, maka adjustment atau tuning perlu dilakukan. Okey, kenapa kita perlu melakukan tuning ini? First kali beb, apa dia? Untuk memastikan first kali enjin ini sedang beroperasi dalam keadaan yang paling selamat. Sebab tu kita buat tuning. Alright, kita buat tuning ni untuk memastikan enjin saya beroperasi dalam keadaan yang paling selamat. Mengkonsum atau menggunakan bahan api dalam ratio yang paling betul. Betul? tanpa melakukan tuning ni kita tak akan dapat kita tak akan dapat melaras bahan api ni eh, untuk dipastikan bahan api ni adalah bahan api yang mencukupi kan kalau zaman dulu kan kita korek aje blok sikit korek sikit tacap kan orang panggil kertas pasir je gosok gosok, gosok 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 sikit keliling tu kita dah main pilot jet min jet kan ha, karburetor kita, kita pun dengar pusing skru pusing skru sini pusing skru sana besar angin besar min jet dan sebagainya untuk mendapatkan dari, uh, bunyi kan uh, Itu zaman dulu Yang mana otai-otai pakai kan So zaman sekarang ni Kita menggunakan kebanyakan kenderaan Motosikal ke kereta ke Ataupun apa sebagainya Mereka menggunakan ECU Maka adjustment Eh maka adjustment perlu dilakukan Adjustment mana ni Supriman kau okay? Hello Tau Sudirman? Sukirman Sukirman Supriman Supriman ha? Supriman Bu? Sukirman So adjustment ni perlu dilakukan pada motosikal apa isu tersebut. Okey, so kembali balik ni. Kenapa kita perlu melakukan adalah untuk memastikan kenderaan kita atau motosikal kita bergerak dalam keadaan atau beroperasi dalam keadaan yang paling selamat. Hanya dengan menggunakan tuning saja atau kita membuat pelarasan ini saja perkara-perkara ni dapat dilaraskan untuk memastikan enjin kita bergerak dalam keadaan yang paling selamat. Alright. So sekarang ni apakah jenis ataupun apakah tuning-tuning uh, yang terdapat kan? Apakah jenis tuning yang terdapat? Apa benda yang saya boleh buat dekat motor saya? Ah, ha, simple lah. Apa benda yang saya boleh buat ke motor saya kan? Pergi jumpa tuner, "Bro, apa yang aku boleh buat ni? Apa yang aku boleh tune ni?" So first sekali macam saya beritahu ialah FU ratio yang mana kita boleh uh, set uh, FU ratio kita untuk memastikan kepada penggunaan. Okey? Kena ingat eh AF ratio ni adalah satu campuran bahan api dan juga udara. Dia ada dua eh. Ada yang mana kita menggunakan dia untuk lebih kepada economical, di mana enjin kita bergerak dalam keadaan yang paling selamat tetapi pada masa kita cuba dapatkan uh, ekonomi, kita cuba dapatkan uh, dia punya uh, apa uh, fuel consumption dia lebih rendah kan. So orang akan main so tak adalah enjin ni running at lean condition yang mana end up You ada knocking dalam engine Ataupun end up uh, You pakai lama-lama Valve sopek dan sebagainya Disebabkan oleh uh, Keadaan engine yang terlampau lean Sebagainya Alright Engine operating temperature agak tinggi Dan sebagainya Yang akan menyebabkan uh, Side side effect yang lain lah kan? So kita nak set ni pun ada dua tiga jenis kan yang mana kita boleh buat topik yang lain lah sebab dia banyak sebenarnya nak cerita pasal tuning ni jenis-jenis tuning ni rich tuning kenapa kita buat rich tuning kenapa ada economical tuning ni dia ada satu topik yang lain kan so nanti kalau ada masa gua buat, buat lah kan so segala ringkasnya kita kena tune F AF, F ratio kita kepada penggunaan kalau kau nak guna motor untuk track maka kau set dia lebih rich mana kau nak power kan? Dia bukan dah lagi dalam keadaan uh, ekonomi Dia lebih kepada fuel consumption Dia tinggi sikit uh, Pada masa yang sama Kita mengeluarkan power Ataupun kuasa daripada uh, jentera tersebut Alright So, uh, apa lagi yang dia boleh buat? Kita boleh set ignition timing kita. Ha, so kalau kita set ignition timing ni, contohnya kalau saya set ignition timing ni uh, kita advance kan dia, maka spark ni berlaku lebih awal. So semasa proses mampatan tu, sebelum piston sampai ke certain certain degree certain ni tak berlaku ataupun letupan berlaku di dalam enjin kita end up kuasa dapat kita tarik lebih awal maka peak performance tu akan jadi lebih cepat atau sebagainya ok, dan kita dapat menggunakan peak ataupun pressure yang di, dihasilkan se se selepas pembakaran ni lebih bagus untuk menolak kita punya piston ke bawah dan sebagainya so ini antara tuning yang uh, yang boleh dilakukan ok, dan juga kita boleh buat ignition knocking ataupun kita panggil knocking dan kita boleh check apabila saya gunakan RON 95, RON 92, RON 97 dekat mana limit dia, dekat mana uh, knocking mula berlaku di dalam enjin. Kalau saya gunakan minyak uh, race dekat mana uh, knocking ni mula berlaku. Adakah selamat bagi saya menggunakan uh, ignition timing begini ataupun air fuel ratio begini, kan? Yeah? So oleh itu apa yang kita dapat uh, rumuskan ialah terdapat banyaknya perkara yang boleh dilakukan ke atas enjin kita ni semasa tuning kan so ini kalau yang mana kita buat modifikasi lah kan biasanya modifikasi ni aa, kita akan cakap lah memang kena buat lah tuning ni betul aa, kalau kau modify motor kau even kau tukar valve ke kau buat ni ke kau tukar piston macam tadi yang kita sembang apa semua semua ni kita tukar ni cerita ni semua tukar kan mesti wajib perlu kita lakukan tuning kan Mesti is is a must Tak ada Eh boleh selamat ke Tak ada Tak ada So is a must Macam, uh, Yang yang membawa makna Kena buat babe Kau susah sangat ke nak faham kan So kena buat Alright So soalan dia Kalau aku tukar spark plug saja hmm. Ataupun aku tukar air filter saja ha, eh? Biasanya motor-motor kat luar ni Dia orang ada Tukar muffler saja kan? Eh? Ha, lepas tu dia pun pakai lah eh, enjin bunyi ha, apa motor bunyi pam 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 man. jalan sini jalan sana bunyi meletot-letot kan kan bunyi kerebak gerbuk gerbi gerbuk kan kan jalan sini sana tak pernah buat tuning okey soalan dia kalau saya tukar satu part saja spark plug ke muffler ke air filter ke ataupun motor saya standard pekat babe kan motor saya ni standard pekat kan memang standard keluar kilang dapat kat saya baru baru running 1000 km sprocket pun tak nak tukar perlu tak saya buat tuning ha, soalan ni banyaknya orang tanya pada saya ramai yang tanya dengan saya perlu tak dia buat tuning sebab dia tukar satu part saja atau motor dia masih standard jawapan dia Ya, awak perlu melakukan tuning. Even motor standard. Eh? Kenapa motor standard pun kena buat tuning? Sebab awak kena faham konfigurasi yang telah diletak ke dalam enjin tersebut ataupun di dalam ECU tu adalah satu konfigurasi standard. Dia tak kira kau duduk dekat Cameron Highland. Dia tak kira kau duduk dekat Penang. Dia tak kira kau duduk dekat uh, KL. Dia tak kira kau duduk dekat Banjaran Himalaya, dia tak kira kau duduk dekat atas Kota Kinabalu puncak tu bawa motor R, apa R25 ke ER6 ke pacak dekat atas Kota Kinabalu. Dia tak kira benda tu semua. Apa yang dikira ialah satu setting yang sangat standard dimasukkan ke dalam isu supaya enjin tu bergerak dalam keadaan yang boleh dikatakan all range. Okay, kalau untuk market Asia mungkin dia ambil dia ambil satu purata... Okay... Dia cakap lah... Kita ambil setup yang lebih kurang... Untuk merangkumi... Malaysia... Thailand... Indonesia... Mungkin... Uh, Singapura... Brunei... Okay... Dan kawasan-kawasan yang -kawasan setempat... Okay... Tapi kalau motor ni... Contohnya... Awak bawa naik pergi... Dekat kawasan tinggi... Cameron Highlands... Kawasan sejuk yang mana... Berubahnya... Kandungan oksigen... Humidity... Temperature berubah... So apa yang berlaku? Sistem enjin awak akan bergerak... Ataupun... Uh, enjin awak sedang bergerak atau beroperasi dalam satu keadaan yang mana dia tidak dilaraskan mengikut keadaan yang anda gunakan. Motor ni awak pergi balik kerja. Kan eh, pergi balik kerja yang mana anda menggunakan setup yang diberi adalah setup basic. Mungkin anda sedang running dalam satu condition yang sangat-sangat rich kan eh, yang mana enjin ini menggunakan bahan api yang sangat banyak. Okey. So satu pelarasan perlu dilakukan untuk melihat eh betul tak aku tengah rani dalam keadaan yang elok ni kan ha so betul tak so pelarasan boleh dibuat untuk memaksimakan penggunaan bahan api Ha, tak adalah kalau pergi KL ke contohnya daripada uh, Rawang pergi ke KL awak pakai sampai RM13 pergi balik. Ha, so awak boleh buat adjustment mungkin pakai RM10. Okay which is logic lah nombor yang sangat logic lah. Janganlah tiba-tiba daripada RM13 RM3 ringgit, ringgit je pakai which is nonsense lah kan. So kita cuba mencari uh, data ataupun configuration yang boleh digunakan which is melalui tuning. Alright. So, soalan dia, motor standard perlu buat tuning tak? Nak buat, buat. Bagus. Lebih baik buat supaya anda boleh melihat bahawa enjin anda sedang beroperasi dalam keadaan yang baik. Kalau anda telah membuat perubahan, adjustment kepada spark plug, air filter ataupun exhaust dan sebagainya, yes, it's a must. Anda perlu melakukan tuning. Tak ada istilah, ah, boleh pakai lah, member aku pakai. Eh, hey, dia tak ada istilah, member aku cakap tau. Ini semua tarak tau. Kita pakai istilah yang mana diklarifikan yang telah di yang telah disahkan oleh mesin dyno dan juga ataupun uh, tuning ya yang betul. Dey, nanti jangan korang tanya aku pula kan. Jangan tanya pula abang, abang ada buat tuning tak? Abang ada buat dyno tak kat tempat abang? Tolong beb, saya tak ada mesin dyno dan saya tak buat tuning. Apa ilmu yang saya bagi ini adalah untuk memastikan kita faham kenapa motor ini perlu dibuat tuning. Alright? So kita akan ada datang lagi kan Masa PKP ni dah tambah lagi 14 hari Abang pun agak free juga sekarang ni Nanti abang akan buat video-video lain Yang akan menerangkan tentang perbezaan antara street tuning dan juga dyno tuning Apa kelebihan street tuning? Apa kelebihan dyno tuning? Kan? Kita cuba kan? Cuba discuss pula lepas ni Street tuning versus dyno tuning ha, Macam mana tune yang baik Apakah penggunaan Apakah nombor AFU ratio? Ha, ada tak uh, selain menggunakan AFR, ada tak jenis-jenis tuning lain? Uh, tuning minyak, tuning untuk performance, tuning untuk street uh, cruising dan sebagainya. So, kita akan cuba. Sebab-sebab tuning ni banyak. And, ini baru daripada segi software. And, tuning daripada segi, segi software. Kita ada juga tuning daripada segi hardware. Yang mana kita boleh set up macam-macam benda, babe. Tanpa menggunakan software... Kita set up... Dengan barang yang kita ada pada engine tu... Tak payah nak tukar kan... Kalau ada engine standard ni... Cuba kita... Exploit dia... Kita gunakan dia... Dan cuba hasilkan kuasa... Which is... Kebanyakan masa... Boleh kan... Ada benda yang kita boleh adjust sedikit... InsyaAllah dia akan menghasilkan apa... Power yang berlainan kan... Power band yang berlainan... Okay... So anyway... So... Macam biasalah guys... Abang pun agak penat juga... Sembang ni... Okay... Macam biasalah guys, jangan lupa untuk terus subscribe. Jangan lupa untuk like, share dan subscribe video ni. Alright? Kerana subscribe itu adalah gratis. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bye.